saya tolong kan. Saya cuma cakap berlembut yang kan. Sekarang ni kita ada operasi. Macam mana pun kita kena akan buat kes. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton 999 edisi 27 Disember 2022. Kebanjiran ulat teksi di lapangan terbang antarabangsa KLIA memburu penumpang semakin membimbangkan. Kadar bayaran yang dikenakan pula mahal dan tidak masuk akal. Saksikan laporan khas ulat KLIA disediakan wartawan Arisha Khalim. Pura-pura tidak bersalah. Itu helah seorang ulat kereta sapu yang menawarkan khidmat sewa haram untuk melarikan diri daripada ditahan pihak berkuasa. Aduan demi aduan diterima. Pelbagai operasi dijalankan, malah kehadiran ulat kereta sapu berlega-lega di Balai Ketibaan Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA untuk mencuri pelanggan masih dikesan. Tindakan mereka ibarat cekik darah kerana mengenakan kadar bayaran yang tidak masuk akal kepada penumpang. Walaupun pihak JPJ telah berkali-kali menjalankan operasi bagi membanteras kegiatan ulat ini, namun mereka didapati masih berdegil menjalankan kegiatan haram ini walaupun kenderaan mereka berdepan risiko akan disita pihak berkuasa. Kru 999 menyertai Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Selangor bagi memantau individu yang disyaki menjalankan perkhidmatan kereta sapu haram. Susulan itu, taktik penyamaran dijalankan bagi mendapatkan pengesahan. Berpura-pura seperti penumpang, kami dihampiri seorang lelaki menawarkan perkhidmatan haram itu sekaligus menyatakan harga tanpa kompromi. Awak pergi pintu 5, nanti saya ambil kereta satu. Kereta apa? 5 awak. Ambil nombor tu. Okey, ambil nombor. Nombor telefon kami turut diambil suspek bagi memudahkan komunikasi selain dapat mengelak dari dihidu pihak berkuasa. Boleh, boleh? Boleh. Macam mana? Angkat saja. Bagaimanapun, pegawai JPJ yang mengekori rapat akhirnya berjaya menahan teksi sapu ini gara-gara menggunakan saluran yang tidak dibenarkan. Ya,
Tidak jauh dari lokasi pertama, seorang lelaki berstatus OKU ditahan sewaktu menawarkan khidmat haram ini kepada pelancong warga asing. Dia buat ailing. Boleh turun kereta ke? Boleh turun kereta tak? Siapa cakap? Siapa cakap? Siapa cakap ailing boleh turun kereta? Apa dia? Memang yang berlaku macam ni. Ailing neighbor-neighbor tak boleh turun kereta. Jok, pergi luar, you approach, itu dah salah. Sekarang, dia tak mengaku, kita masuk ke dalam. Walaupun you ada booking daripada dalam, you guna kendaraan macam tu dia. Sekarang, okay. Abang bantu kau, baru okay. Saya pun jelas. Okay. Sekarang ni, apa kita kena buat abang? Kita payah pusing-pusing lah. Jadi, sekarang ni, ikut mana pun, you tak boleh ambil booking daripada kaunter dalam. Sebab you orang, yang sediakan perkhidmatan untuk hotel saja. Lelaki tersebut turut dipercayai pernah ditahan sebelum ini dan merayu agar dirinya dibebaskan. Janganlah bang, abang. Saya sudah pernah sesekali lah bang. Okay you lah bang. Saya faham pernah. You okay you. Sekarang saya mau pulangkan balik bang. Saya mau pulangkan balik. You kena faham, ini pintu masuk negara. Kalau you buat macam ni, pintu negara kita boleh rosak. Saya tahu. Betul. Parkir bawah tanah pula, kegiatan seorang lelaki berusia 40 tahun terhenti selepas ditahan pihak JPJ. Dah berapa lama awak buat kerja ini? Parking teksi turun bawah, berapa lama? Tak lama. Tak ada lama? Itu passenger mau pergi mana? Apa? Itu passenger mau pergi mana? Mau balik lah, Sungai Long. Balik mana? Sungai Long? Berapa you charge? Tak ada tak. Belum charge lagi? Belum buka harga lagi? Intipan seterusnya berjaya memberkas seorang lelaki berusia 70 tahun yang cuba mencetuskan provokasi apabila enggan memberi kerjasama. You bagi kerjasama? You bagi kerjasama? Bagi kunci. Okey. Jangan. Bagi tutup dulu. Bagi dulu. Okey. Jangan dimecat kamu. Saya kasih saya tutup ke teman. Sambung. Jika saya sambung. Sekarang ni kita ada operasi. Kalau macam mana pun, kita kena akan buat kes. Berapa kali mu kasih can? Berapa kali mu kasih can? Kalau semua orang saya kasih can, sampai bila-bila kita? Ni benda ni akan berlaku. You pun bukan sekali dua kali kena. Sudah banyak kali. Tapi itu tak buat juga. Oh, sekarang bila you ambil passenger, you guna kenderaan persendirian, you dah salah. You kena admit benda tu. Siasatan lanjut mendapati suspek merupakan ulat tegar yang dikesan mengulangi kesalahan sama sebelum ini. Dulu sudah 30 tahun dululah. Dulu ada kerja 30 tahun lebih kurang lah. Tapi berhenti sekejap. Lagi tak ada kerja, lagi berhenti sekejap. Tapi tahu ke buat kerja ni salah? Ha? Tahu tak buat kerja ni salah? Tahu, tapi saya tahu ini salah. Tapi saya mari sebelum berhenti pinjam saya pun tak tahu macam mana. Itu orang minta tolong hantar pergi K1 ni macam dia barang mayat mau pergi cepat naik kapal terbang dan cakap saya tolong sama dia saja. Pelbagai taktik licik digunakan namun bukan penghalang buat pihak JPJ memberkas 19 ulat sepanjang operasi dijalankan. Menurut Ketua Pengarah JPJ Malaysia, Datuk Zailani Haji Hashim, peningkatan ulat teksi di KLIA ini dijangka semakin bertambah ekoran perhatian negara ke fasa endemik. Charge yang mereka kenakan dalam lingkungan 80 hingga 150 one way ke Kuala Lumpur. Ke Kuala Lumpur saja. Kalau luar daripada itu, makin tinggi. Yang mana charge biasanya hanyalah di sekitar RM65 hingga RM80 saja. Ianya secara jelas memberi suatu bentuk penganiayaan kepada penumpang-penumpang luar khasnya yang charge exorbitantly ataupun begitu tinggi charge berbanding dengan
ditawarkan oleh limousin, taksi yang ada permit sah di kaunter-kaunter yang you all tengok di KLIA ini, KLIA 1 dan KLIA 2. Tambah beliau, pemantauan turut diperketatkan di lapangan terbang seluruh negara. Sejak 2015 sehingga 12 Disember 2022, sebanyak 630 kes ulat direkodkan. Itu negeri Selangor saja. Okey. Dan mana ini adalah tak lain tak bukan untuk meraut keuntungan mudah dan merugikan pelanggan itu sendiri dan mencemarkan imej cantik sektor pelancongan yang kita cuba gambarkan kepada pihak luar atau pelancong-pelancong luar tentang negara kita itu. Tindakan mereka mengenakan tambang mahal kepada penumpang jelas menjejaskan imej negara kepada pelancong. Orang awam dinasihatkan agar sentiasa mengikut peraturan ditetapkan serta tidak menggunakan khidmat taksi ekspres. Laporan Arisha Kalim, 999. Dari tinjauan udara itu, kita dapati bahawa paras air naik begitu tinggi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia meneruskan misi bantuan kepada mangsa-mangsa banjir khususnya di negeri Kelantan dan Terengganu meskipun keadaan dilaporkan semakin pulih. Pemantauan udara menggunakan helikopter yang dilaksanakan oleh Wira Merah ke atas kawasan-kawasan terjejas dinaiki air. Kru 999 menyertai misi berkenaan dan perinciannya ada dalam laporan ini. Pada 14 Disember lalu, negara dilanda musibah apabila 15 daerah di Terengganu dan Kelantan ditenggelami air akibat banjir. Rumah kedas balik depan Kuala Pusat. Lalu ke tengah ni pun ni kuat ni. Tak tahulah rumah siapa pula kena jagi ni. Allahu Akbar. Ya Allah, kena pizza, kena pizza. Hanya kena pizza pun kira-kira cepat ni. Tak tahu akan gimana nanti, baru-baru sekali. Pada 19 Disember lalu, tepat jam 3 petang, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia melaksanakan tinjauan udara menggunakan asset helikopter ke beberapa kawasan di Terengganu yang masih digenangi air. Pemantauan udara itu turut disertai pengarah bahagian keselamatan kebakaran Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Dato' Ahmad Izram Osman. Dari tinjauan udara itu, kita dapati bahawa paras air naik begitu tinggi. Mangsa yang terlibat banjir di negeri Terengganu ini 9,849 orang yang terdiri daripada 1,425 keluarga. Okey, dan ianya melibatkan 249 PPS lah pun dibuka dan ianya melibatkan 8 daerah di negeri Terengganu ini. Akademi Bomba dan Penyelamat Malaysia Wakaf Tapai dijadikan sebagai pangkalan hadapan operasi wilayah atau Regional Forward Operation Base bagi menyelaraskan urusan keanggotaan dan logistik untuk digerakkan dalam misi bantuan banjir di Pantai Timur. Banjir sudah mula memasuki daerah Kuala Terengganu. Banjir bermula di Hulu Terengganu. Jadi banyak jalan-jalan telah
kasih tegak. Kenderaan pun tidak boleh masuk dan ada daripada pegawai kita pun masih lagi beroperasi di sana dan tidak boleh balik ke pangkalan kerana laluan untuk keluar masuk itu telah pun dinaiki air. Jadi air di hulu Terengganu itu telah pun turun ke muara. Perpindahan sudah mula berlaku di Kampung Paluk, Pulau Rusa dan juga sekitar Manil. Dan sebahagiannya adalah banjir disebabkan oleh air yang bertakung. Jadi hujan yang lebat, saliran yang tidak begitu bagus menyebabkan rumah-rumah sebahagiannya mengalami air dan kebanyakannya rumah-rumah ini tidak boleh digunakan. Misi bantuan mangsa banjir ini turut dibantu oleh pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia, SMART, serta projek laluan rel Pantai Timur, ECRL, dengan menyediakan dua buah lori bagi setiap daerah yang terjejas. Yang terlibat dalam operasi di negeri Terengganu ini adalah seramai 367 orang. Yang mana untuk negeri Terengganu saja sebanyak 286 anggota, dicampurkan dengan 81 orang daripada staf akademi bomba Wakaf Tapai. Selain daripada itu, kami juga mendapat bantuan daripada Pusat Pengurusan Operasi Ibu Jabat Bomba Putrajaya dan kami telah pun menghantar 5 unit lori untuk kerja-kerja bantuan especially yang melibatkan pembinaan. Kita juga meminta bantuan daripada negeri-negeri yang tidak terjejas dengan banjir, especially yang melibatkan negeri-negeri di Pantai Barat. Asmah Abdullah atau dikenali sebagai Nik Mah, berusia 70 tahun, antara penduduk yang terperangkap di Kampung Pulau Rusa Hulu dan diselamatkan oleh anggota bomba pada jam 11.45 malam. Boleh pegang. Saya pegang lah. Boleh diri, boleh pegang. Sakit? Stokin masa tak apa ya? Tak apa. Lipat-lipat dia punya itu, plate tu. Kain jaga. Okay. Alhamdulillah. Kaki boleh tolongkan. Wanita warga emas ini ditempatkan di pusat pemindahan sementara Sekolah Kebangsaan Bukit Losong sehingga keadaan di kawasan perumahannya kembali pulih daripada banjir. Makcik semput ke apa? Ini mesin apa ni? Penat. Teruk sebelah mana? Belah kiri ya? Makcik ni suruh belah kiri ya? Sementara itu, usaha pihak bomba untuk melakukan tinjauan udara ke daerah Besut tidak dapat dilaksanakan berikutan keadaan cuaca yang tidak mengizinkan. Hanya di satu kawasan, iaitu di kawasan Besut yang mana keadaannya kita terputus hubungan. Jadi disebabkan oleh topografi di kawasan tersebut yang agak ada yang berbukit dan sebagainya yang mana kita tidak dapat melalui menggunakan jalan darat dan kita terpaksa menggunakan kaedah yang lain untuk kita sampai ke kawasan-kawasan yang agak dalam di pendalaman. Manakala di Kelantan, pihak bomba dikerah menggunakan kaedah psikologi untuk memujuk dan mengajak mangsa yang enggan berpindah walaupun kawasan kediaman mereka dinaiki air. 20 tahun lah kata Pak Cik tinggal di sini, tak kena menyebab di sini. Tapi kita berkerah. Sehingga malam, awal malam tadi pun, kita balik beraksif bagi nasihat supaya dia orang pindah tapi tak nak. Sehingga pukul 3-4 pagi, baru dia orang telefon. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia bersama agensi penyelamat dan penguatkuasa lain termasuk pihak Polis Diraja Malaysia berjaya menguruskan pemindahan 9,214 mangsa banjir ke 82 buah PPS di Kelantan. Dulu Pangkalan Kubur ni, neighbor Rantau Panjang, dia kerap kali banjir. Apabila dia ditutup tembok semua, dia kurang banjir. Jadi banjir tu kena Rantau Panjang. Itu Rantau Panjang kata, kita dulu tak kenal, dia kata, air termenung. Sekarang kita lagi teruk, dia kata. Pangkalan Kubur tak ada. Pasal dia penuh, dia kata, tembok ni. Dia kira macam dah kena separuh. Kini, jumlah
mangsa banjir yang ditempatkan di PPS di Terengganu hanya membabitkan 138 orang memandangkan keadaan cuaca semakin baik dan air banjir mulai surut. Manakala di Kelantan pula, jumlah mangsa banjir juga turun kepada 1,511 orang yang ditempatkan di 6 buah PPS sekitar Pasir Mas dan Tumpan. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia tetap terus bersedia mendepani situasi bencana alam dalam menyelamatkan nyawa dan harta benda demi kesejahteraan masyarakat. Ikan menggunakan bahan letupan atau bom ikan sekaligus memusnahkan habitat hidupan laut dan mengganggu ekosistem marin. Kegiatan itu dikesan dilakukan oleh segelintir nelayan secara berleluasa di Pulau Mengalum, Sabah. Justru itu, Agensi Penguasaan Maritim Malaysia APMM memperhebatkan rondaan di perairan terbabit. Pulau Mengalum yang terletak kira-kira 56 km dari Kota Kinabalu, Sabah antara lokasi tumpuan para pelancong untuk melakukan aktiviti riadah seperti selam scuba. Sejak kebelakangan ini, kegiatan menangkap ikan menggunakan bahan letupan atau bom ikan di perairan kepulauan itu jelas mengakibatkan kemusnahan hidupan laut sekaligus merencatkan ekosistem marin. Berikutan itu, Agensi Penguasaan Maritim Malaysia APMM mengambil inisiatif memperhebatkan rondaan menerusi ruang udara dan laut di sekitar perairan Pulau Mengalum bagi membanteras kegiatan bom ikan. Kru 999 turut menyertai pemantauan itu dengan menaiki bot peronda maritim bersama Pengarah Maritim Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan, Laksamana Pertama Datuk Muhammad Rosli Abdullah. Untuk rondaan pada kali ini, kita lakukan pemantauan di sekitar perairan Pulau Mengalum, yang mana fokus kita adalah aktiviti yang melanggar undang-undang, iaitu antaranya ialah aktiviti pengeboman ikan dan juga pencerobohan ke atas pelantar minyak. Dan dengan kehadiran kita di perairan ini, kita dapat memastikan supaya aktiviti-aktiviti seperti ini tidak dilakukan di kawasan perairan inilah. Kegiatan pengeboman ikan di perairan Pulau Mengalum dilaporkan kerap berlaku di kawasan pelantar minyak yang boleh merosakkan struktur dan membahayakan keselamatan pekerja pelantar berkenaan. Makluman, Mahfah Pertama 1, Mike November Sabah terima aduan daripada ERD West mengatakan terdapat satu kontak dipercayai pengumuman ikan di satu batu nautika barat ERD West. Terima ganti. APMN terima satu kali aduan daripada pelantar iaitu ERB West di mana satu kali kontak disyaki melakukan fish bombing di area pelantar tersebut. Oleh itu, saya telah mengarahkan satu kali aset untuk diatur gerak ke lokasi untuk memintas kontak tersebut. Kontak tersebut telah dapat dipintas dan didapati terdapat dua kali yang disyaki sedang melakukan fish bombing. Seterusnya, mereka telah dibawa kepada Pus Maritim Pulau Mengalum untuk siasatan lanjut. Bot anda dikendaki berhenti. Kami Maritim Malaysia. Berhenti. Bot anda dikendaki berhenti. Serahkan.
inilah bahan suspek bukti yang digunakan untuk bom ikan di kawasan ini yang telah dirampas oleh pihak PMM kita. Selain bom ikan, rondaan yang berterusan sentiasa dilaksanakan bagi mencegah jenayah maritim seperti penyeludupan barang terlarang, pencerobohan nelayan asing dan kegiatan mencuri kayu di Pulau Mengalum. Terdapat juga pencerobohan yang dilakukan oleh nelayan pada minggu ini. Dan untuk itu, kita harus, bagi Maritim Malaysia, kita perlu sentiasa bersedia dan sentiasa memastikan kehadiran kita di kawasan yang menjadi fokus kepada keselamatan negara, khususnya pelantar minyak. Bagi memantapkan tahap kesiapsiagaan, pihak APMM melaksanakan latihan menyelamat dari udara menggunakan helikopter Agusta Westland AW139 di sekitar perairan Pulau Mengalum dan pelantar minyak. Menerusi latihan simulasi berdurasi 20 minit ini, tim pasukan tindakan khas PTK memperlihatkan ketangkasan melaksanakan misi force boarding untuk menyelamatkan kru kapal yang ditawan pengganas. Kaedah penyusupan digunakan untuk menurunkan pasukan menggeledah dari helikopter ke atas kapal yang disasarkan. Apabila tim menggeledah berjaya diturunkan, mereka melakukan pemeriksaan menyeluruh ke atas kapal tersebut, seterusnya menumpaskan pihak pengganas yang bersenjatakan rifle M16. Tugas utama Maritim Malaysia, selain daripada penguatkuasaan, kita juga bertanggungjawab dalam mencari dan menyelamat. Di samping itu, kita juga bertanggungjawab dalam memastikan kedaulatan negara sentiasa terpelihara. Selain daripada itu, tugas yang tidak kurang pentingnya ialah mencari dan menyelamat. Jadi, untuk memastikan bahawa kita ini sentiasa sedia, sentiasa waspada dan sentiasa berkemampuan dalam melaksanakan tugas tersebut dengan efektif, dengan efisien, kita perlu sentiasa melakukan exercise, sentiasa melakukan latihan, menggunakan aset kita sama ada aset laut dan aset udara. Dengan ini, anggota kita akan sentiasa kompeten dalam melaksanakan tugas. Inisiatif Maritim Malaysia memperhebatkan rondaan di sekitar perairan Pulau Mengalum disambut baik oleh komuniti maritim termasuk pengusaha pelancongan dan pemilik tanah di pulau ini, Yap Kiam Yen. Saya mau ucapkan terima kasih banyak kepada APMM. Dia orang jaga itu keselamatan sekeliling pulau ini. Sebab dia orang ada di sini, kita feel selamatlah. Sebelum dia orang ada di sini, memanglah ada fish bombing around this area. Tapi selepas dia orang di sini sudah tak ada sudah. Agensi Penguasaan Maritim Malaysia akan terus menjaga benteng sempadan dan mempertahankan kedaulatan termasuk memastikan ekosistem marin negara terpelihara. Ketika memasuki ruang solat wanita, itulah aksi seorang lelaki yang mencuri barang berharga jemaah wanita di dua buah masjid sekitar Seksyen 18 Shah Alam pada 20 Disember lalu. Rakaman kejadian kira-kira jam 6.30 pagi dan 8.40 malam itu tular dan menjadi buah mulut para netizen di media sosial.
lah. Kalau ada kudrat tu, selagi ada kudrat tu, guna pakai lah. Kan? Benda buat benda yang baik kan. Kalau buat macam tu, tak elok lah. Kesian lah orang yang terkenaya tu kan. Dah dengan pakai telekung je. So, harap benda macam ni tak jadi lagi lah. Saya harap jangan lagi lah buat benda macam ni. Tak ada lagi lah. Itu kan tak patut lah sebab benda tu kadar kudrat kan boleh bekerja sendiri, cari income masing-masing. So lagi-lagi kat tempat ibadah memang sangat-sangat tak patut lah. Sekarang ni banyak pekerjaan lain, sebagai contoh delivery makanan ke, part time banyak, boleh apa ITR. Kalau boleh elakkan lah bawa daripada barang-barangan berharga. Sebab kejadian-kejadian macam ni boleh jadi, walaupun tak selalu tapi boleh jadi. Susulan kejadian itu, ketangkasan pihak polis berjaya memberkas suspek berusia lingkungan 20-an pada jam 12.30 malam pada 23 Disember yang lalu. Kru 999 bertemu Ketua Polis Daerah Shah Alam ACP Muhammad Iqbal Ibrahim bagi mendapatkan perincian kes. Itu kejadian kecurian yang berlaku di dua buah masjid di daerah Shah Alam ini, di Shah Alam 18. Pihak IPD Shah Alam telah melaksanakan satu tangkapan melibatkan suspek. Ia berdasarkan daripada maklumat orang ramai, seterusnya pihak polis menjalankan risikan dan suspek berjaya ditahan di tempat orang ramai lah, di Shah Alam ini, Shah Alam 18, sekitar kawasan mana. Tambah beliau lagi, pihaknya mendapati suspek mempunyai rekod jenayah membabitkan penyalahgunaan dadah dan jenayah. Dan beliau turut menasihati orang ramai, khususnya wanita Muslim, agar sentiasa berwaspada ketika menjalankan ibadah di tempat awam. Ini hasil semakan kami mendapati dia mempunyai 5 rekod jenayah melibatkan dadah dan juga kecurian. Mostly 4 kes itu adalah kes curi dalam bangunan dan juga kenderaan. Okey, apa yang saya boleh nasihatkan pada pihak wanita terutamanya, iaitu jemaah-jemaah wanita, untuk lebih peka terhadap barang-barang milik peribadi mereka, dan jika di ruang solat itu hendaklah meletakkan barang-barang peribadi di hadapan ketika mereka melakukan ibadah ataupun solat. Jangan letak di bahagian belakang, seterusnya beranggapan barang-barang milik mereka selamat, dan bila tengok CCTV ada suspek yang berpakaian seperti wanita masuk dan melakukan kecurian. Jadi ini lebih kepada kesedaran untuk kaum-kaum muslimah yang melaksanakan solat di mana-mana masjid atau surau untuk meletakkan barang-barang peribadi mereka berhampiran dengan mereka. Kalau seboleh-bolehnya dihadapkan. Suspek terbabit kini direman selama 4 hari bermula 23 hingga 26 Disember bagi siasatan lanjut. Dan kes kini disiasat mengikut Seksyen 380 Kanun Keseksaan. Seorang lelaki maut selepas kereta yang dipandunya hilang kawalan sebelum terbabas dan merempuh sebuah kotak pembentung longkang ketika dalam perjalanan ke tempat kerja. Saksikan butiran kejadian yang berlaku di Dungun Terengganu dalam tragedi 999 minggu ini. Ketika kejadian, mangsa M. Suraya Khalid Muhammad dikatakan dalam perjalanan dari kediamannya di Ajil Terengganu menghala ke Kemaman sekitar jam 8 pagi untuk bekerja sebelum kereta yang dipandunya dipercayai hilang kawalan lalu terbabas ke arah kiri lebuh raya. Kereta mangsa kemudiannya merempuh sebuah kotak pembentung longkang sekitar lebuh raya Pantai Timur, menyebabkan mangsa berusia 46 tahun itu tersepit di bahagian tempat duduk pemandu. Hasil siasatan, mangsa maut di lokasi kejadian di kilometer 347.1 akibat mengalami kecederaan parah di bahagian kepala. Menurut Ketua Polis Daerah Dungun, Superintenden Baharudin Abdullah, mangsa merupakan seorang juruteknik elektrik di sebuah syarikat petrokimia di kawasan perindustrian Kertih, Terengganu.
tambahnya, sepasukan anggota bomber dari Balai Bomber dan Penyelamat Dungun telah digerakkan dan mengambil masa kira-kira 10 minit untuk mengeluarkan mangsa sebelum mayat diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Mayat mangsa kemudiannya dibawa ke unit forensik Hospital Dungun untuk proses bedah siasat dan kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Tahun 2022 semakin hampir ke penghujung. Pelbagai kejadian jenayah yang tragis dan menyayat hati yang berlaku sepanjang tahun ini, termasuk kes pembunuhan dan penculikan yang mendapat perhatian orang ramai. Saksikan rangkuman imbasan kejadian jenayah sepanjang tahun 2022. Antara kejadian yang mendapat perhatian sekitar tahun ini, seorang remaja perempuan berusia 18 tahun bertindak membaling pisau ke arah adik lelakinya sehingga maut di Kampung Ulu Pulai, Iskandar Puteri, Johor. Kejadian dikatakan berpunca daripada pertengkaran mulut antara dua beradik semasa dalam perjalanan pulang dari sekolah. Suspek bagaimanapun mengaku tidak bersalah atas tuduhan tanpa niat menyebabkan kematian adiknya mengikut Seksyen 304-B Kanun Keseksaan. Oleh itu, mahkamah membenarkan suspek diikat jamin sebanyak RM10,000 beserta syarat tambahan. Tahun 2022 mencatatkan pelbagai kes penderaan termasuk kes seorang remaja lelaki berusia 20 tahun yang mendakwa didera di sebuah madrasah sekitar Jalan Kebun Shah Alam sepanjang 4 bulan menerima rawatan di pusat itu. Mangsa mendakwa dikurung dalam bilik gelap, didera secara fizikal dan mental serta menerima gangguan seksual daripada penghuni lain dan warden di pusat pemulihan terbabit. Walau bagaimanapun, siasatan polis mendapati tiada sebarang kecederaan direkodkan pada mangsa dan tiada aktiviti alam militan dikesan di pusat pemulihan itu. Ibu mangsa kemudiannya dituduh di Mahkamah Shah Alam kerana dipercayai membuat laporan palsu. Berita mengenai penemuan rangka manusia dalam sebuah kereta yang ditarik keluar dari Sungai Api-Api di Nenasi, Pekan Pahang turut mendapat perhatian apabila mayat terbabit dipercayai seorang lelaki yang dilaporkan hilang hampir 10 bulan. Kereta milik mangsa Muhammad Iman Akmar Zulkarnain yang hilang sejak 29 Oktober 2021 ditemukan oleh seorang lelaki warga emas ketika mengalihkan besi dari jalan ke tepi sungai. Ibu mangsa Azmawati Abdul Kadir menzahirkan rasa syukur dan reda setelah penantian hampir 10 bulan akhirnya terjawab. Saya rasa lega lah, lapang lah. Dah pergilah abang. Cakap ibu Marido, abang pergilah. Ini untuk apa ni? Yalah, cakap 9 bulan tu Allah bagi tu sebenarnya untuk tempoh ibu bertenang. Jenazah Muhammad Iman Akmar selamat dikebumikan pada 26 Julai lalu di Tanah Perkuburan Islam Kampung Pasir Putih, Pasir Gudang, Johor. 13 September lalu, rakyat Malaysia telah dikejutkan dengan satu kes penculikan yang melibatkan seorang ejen produk kosmetik di Tumpat, Kelantan. Kejadian itu dilaporkan berlaku di hadapan rumah sekitar Kampung Semat Jal apabila 5 lelaki bersenjata melarikan mangsa dengan menaiki kereta dan membawanya ke negara jiran. Pakcik tu makan Afiq ke? Ya, bokoh tu lho. Dua orang. Pakcik tu makan Afiq eh? Ada orang lagi. Susulan itu, pasukan PDRM telah bekerjasama dengan pihak berkuasa Thailand bagi menyelamatkan mangsa.
hasil kerjasama erat antara dua negara. Mangsa berjaya dijejaki dan telah dibawa pulang ke kediamannya pada 3 Oktober lalu setelah 16 hari diculik oleh suspek yang dipercayai terlibat dengan jenayah penyeludupan dan sindiket dadah. Selain itu, tragedi nahas sebuah helikopter yang terhempas di kawasan hutan sekitar Brincang, Cameron Highlands akibat faktor cuaca turut menggemparkan negara. Menurut pihak bomba, 3 mangsa telah mengalami kecederaan parah termasuk patah tulang peha, manakala 3 lagi mangsa termasuk juruterbang hanya mengalami kecederaan ringan. Masa itu memang takut dan pejam mata dan ingat dah tak ada lah. Kejadian kira-kira jam 1.15 tengah hari itu telah melibatkan seramai 5 pegawai perubatan iaitu Flying Doctor Service dari Hospital Bahagia Ulu Kinta Perak bagi merawat penduduk pedalaman. Setelah hampir 7 jam operasi mencari dan menyelamat, kesemua mangsa berjaya ditemui pada jam 3.51 minit petang dan dibawa ke Hospital Raja Permaisuri Bainun untuk rawatan lanjut. Terima kasih kerana bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Jangan lupa untuk terus menyalurkan sebarang berita kejadian jenayah menerusi email, Facebook dan juga Instagram rasmi 999 seperti tertera. Dengan itu, kita jumpa lagi di Minggu Harapan. Mewakili tim penerbitan 999, saya Sofia Nur Solehatun mengucapkan Assalamualaikum dan selamat malam. Ingat, jenayah membawa padah.